Hari ni Ujang ada kes baru iPhone 6s. Bila termasuk bateri baru, boleh on. Boleh charge. Okey, tapi bila bateri ni habis, kita masuk charge, dia tak charging. Okey, ini bukan masalah bateri, ini adalah masalah motherboard dia. Okey, bila Ujang plug dekat charger, dia dapat 0.2. Maknanya mainboard ni ada problem. Jom kita repair. Dah bawa keluar dah saja. Jam. Siapa yang bawa keluar? Agensi. Okey balik. Ha? Okey balik. Apa okey balik? Okey yang Plastik aja.
Pak. So charging dia dah back to normal. Okay, tadi kita dah tukar. So sekarang kita nak check. So 3.7 adalah normal charging dia. So sekarang ni dah berjaya fix komponen charging. Right. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang ada masalah telefon, iPhone ke Android, kalau nak hantar kat Ujang, boleh tengok description. Ada Facebook, alamat kedai, Instagram. Okay. Lagi satu, kalau korang nak belajar repair telefon, jangan lupa subscribe channel ni. Okay, jumpa lagi dalam video akan datang.